Laihin pa ba? Bang. Eh? Tulong na sa iyo ba? Eh? Bang. Ha? Ini saya yang ngam ngam tengok satu ini tu bang. Mana saya nak cek kedai kita yang boleh bang. Ha? Kita tak ada langsung ni. Eh? Bang. Kat mana bang tempat kita yang boleh yang harga bawah 30 ringgit bang. Rata-rata saya pergi kat KL ni semua 30 ringgit ke atas lah bang. Eh? Abang ada berapa sekarang? RM21? Haa, RM20 je bang. Wah. Haa. Baik. Apa? Macam mana bang? Macam biasa lah, jambang. Jambang nombor 2. Jambang nombor 2? Jambang nombor 1. Ha? Misai simpan. Ha? Rambut bagi... bagi most tapered fit. Abang ni bukan...